Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan menafikan laporan media sosial sebuah agensi berita tempatan yang mendakwa seorang lagi penduduk orang asli Kuala Koh di Gua Musang meninggal dunia di Hospital Raja Perempuan Zainab II HRPZ 2 Kota Baru. Dalam satu kenyataan media, pengarahnya Dr. Zaini Husin berkata, sebaliknya pesakit berumur 3 tahun itu masih dalam rawatan di wad intensif kanak-kanak di HRPZ 2 dengan diagnosis sebagai bronkofenomia. Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan juga memaklumkan pasukan dari Pejabat Kesihatan Daerah telah melakukan carian kes secara aktif case detection di Kuala Koh dan membawa keluar 54 kes lagi yang mempunyai gejala demam dan batuk. Kes-kes tersebut telah dibawa ke Klinik Kesihatan Ciku 3 untuk pemeriksaan dan rawatan. Dalam pada itu, seramai 25 kes dirawat sebagai pesakit luar, 20 orang dirujuk ke Hospital Gua Musang, 6 orang dirujuk ke Hospital Kolokrai dan 3 kes ditempatkan di Rumah Inap Kesihatan Orang Asli, Rika. Satu kes yang dirujuk ke Hospital Kolokrai telah dirujuk ke Hospital Raja Perempuan Zainab II. Jumlah penduduk yang telah disaring adalah 155 orang dengan 83 mempunyai gejala. Menurut Dr. Zaini lagi, berdasarkan gejala klinikal dan cara jangkitan, kes-kes ini disyaki mendapat jangkitan saluran pernafasan pneumonia. Pada masa ini, aktiviti pencegahan dan kawalan telah dilakukan oleh Pejabat Kesihatan Daerah Gua Musang dengan mengadakan pendidikan kesihatan seperti ceramah dan edaran risalah berkaitan penyakit berjangkit dan kebersihan diri serta persekitaran. Penekanan juga diberikan berkaitan kepentingan pengasingan penduduk yang mempunyai gejala. Carian kes secara aktif masih diteruskan di perkampungan orang asli. Pihak Jabatan Kesihatan juga menasihatkan supaya pergerakan masuk individu ke perkampungan terbabit dihadkan bagi mengelak penyakit merebak. Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan akan terus bekerjasama dengan semua agensi yang terlibat dalam pengurusan pencegahan dan kawalan kejadian itu. Sebarang perkembangan akan dimaklumkan dari masa ke semasa.